So, hello guys, kita orang akan main sudo challenge. Teneng. Okay, kita orang akan bagi soalan, a quick soalan sangat cepat and dia akan kena jawab sangat cepat. Kalau lambat kita kena pang, okay? So, are you ready? Yeah. Yeah, all right. Who first? 1 2 3. I'm first. So, nama adik kau? Tak ada. Nurah. Nama bang Wak? Tak ada. Aku tak ada apa. Aku tak ada apa. Okay. Ilmiah sikit eh. Sungai terpanjang kat Malaysia? Rajang. Sungai Rajang. Okay. Rendah buat terpanjang kat Malaysia? Tak ada. Jenama burger kat Malaysia? Namli. Okay. Jenama handbag? Bunia. Cepatlah soalan. Eh, aku eh. Aku soalan. Okay. Jenama kasut? Palas. Palas? Itulah kau fikir palas. Okay. Orang? Nama ikon? Kon? Biku. Kenapa biku? Okay. Negeri terkecil? Perlis. Okay. Jenama baju? Brands? Guess. Apa? Guess. Fake clothing. Okay. Baik. Jenama lipstick? Sobella. Okay, Sobella. Good. One, two, three, four, five. Okay. Satu perkataan Cina. Wo. Boleh. Satu perkataan Arab. Assalamualaikum. Semua orang tahu. Okay. Wo semua orang tahu. Awak tahu? Saya. Okay. Satu perkataan Thailand. Sawadikap. Kap. Sawadikap. Okay. Satu perkataan Korea, saya ingat sabida. What? Annyeong sayo. Annyeong sayo, yang tak tahu ke? Okay. Satu, dua, tiga. Flamingo set warna apa? What? Yellow. Dah! Tak kena. Oh, right. Salah tu jenama alat muzik. Dia nama kau? Yamaha. Aku nak piano aku dia. Kan. Okay. Okay. Satu jenama yang dalam Guardian. Watson. Dalam Guardian, Watson. Are you ready? Yeah. Lily by Red. Mana boleh jawab dua kali? Dia okay guys. You guys kena jawab. Satu soalan satu kali je. Salah lah. Nama adik Umi? Syafika. Syafika, okay, betul okay. Syafika, hai Syafika. Okay, you guys boleh follow Syafika punya YouTube channel Chaps Girl kat bawah ni. Okay. Awak? Nama adik lelaki Syafika? Pakcik. Bukan pakcik. Why? Ramli. Ini bapak kau. Dia ni noob tu. Okay. Nazri kan? Nazri pakcik kan? Alik Syafika. Capik. Okay. One. Two. Nama kereta? Three. Tak tahu. Tanya Maserati. Jenama kereta kan? Jenama bihun kat Malaysia. Bihun? Bihun. Jenama bihun kat Malaysia apa? Tak tahu. Awak tahu ke? Tahu lah, cap masjid. Soalan bangang bagi ni. Nak jenama Iron. Kita main jenama. Philips. Kita tukar genre pula. Genre muzik. Satu lagu Indonesia. Pergi saja engkau pergi dariku. Yang ini siapa? Fiersa Basri. Okay.
Satu lagu Korea. Lagu. Sorry, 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 sorry. Ini yang ginum, ini yang ginum. Orang main Blackpink lah. Aku juga gini. Ayam ker. Ah, satu lagu Spain. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Despacito, quiero Satu. Satu hari. Satu dalam bahasa Spain. Wajar. Nombor satu. Satu je. Despacito. Takde. Nah. Walando. Teka lah, teka, teka. Esto, esto. Okay. 23 dalam bahasa Siam. Thailand. Sijil lorat terdapat ni mana nampi tolong sepuluh. Siam lah. 23. 23 dalam bahasa Thailand. Kau kenapa sijil lorat? Song. Sam. Tu 23. 23. Yi sip sam. Amat cepat syur. Okay. Nama adik Rahim. What? Is that too Huda? Dia nak. Dia nak wet-wet. Dia nak Huda. Dia adik Rahim. Okay. Satu lelaki, satu lelaki, satu artis lelaki Malaysia tak pakai tudung. Ha? Rahim. Rahim sepatu. Rahim sepatu. Aku tak tangka tu yang kau fikir. Okay, good. Rahim sepatu. Okay. Satu nama artis Korea yang tak pakai tudung. What? Lisa. Tadi. Lisa. No, that's not the game. Lisa, okay? Okay. Okay. Satu tahulah. Okey okey. Satu perayaan dekat Malaysia. Raya. Raya. Thailand. Dah. Di Bali, di aduh. Because dia jawab macam tak confident, no. Okey. Lagi sini. Kau banyak lagu top sekarang. What? Hits. Kucai Mars Derita. Hits. Apa yang hitsnya? Orang putih, orang putih. Oh. Top dengan hit tak sama. Kenapa orang tak cakap orang putih macam ni? Tadi tak ada lain lah. Next kita tak ada lain dulu. Orang dulu. Satu jenama kosmetik orang Malaysia yang buat. Dinars. Tu ke kosmetik? Tu skincare. Okay, ready? Ready? Cepat. Okay, okay. Okay, last soalan from dia. Okay. Nama kosmetik Korea. Lily Violet. Salah. It's Korean, right? Tak. It's Korean, no. Itu bukan jenama Korea. Habis tu, itu jenama siapa? Itu jenama siapa? Tak tahu, tapi dia bukan Korea. Okay, you don't know. Maybe dia daripada Korea. Because dia punya duta siapa? Duta? Duta dia, lah, Korea. Aku ketuk dia. Okay. Okay, I'll pass that question. Okay, last. Because dia tak jadi dia, dia pun tak tahu Lily Violet tu daripada Korea ke tidak. So kita akan next. Kita akan buat satu lagi soalan. Okay. Nama malaikat yang tak ada dalam 10 senarai. She's datang mana? Datang mana? Azazel sudah. Aduh. Dah habis lah. Dah lah. Dan siapa menang dia adalah aku. Next dia panggil Abdul Rahim pula.